Okey, Azara, hari ni kita nak buat apa? Hari ni kita nak buat roti sosis. Okey, jom kita start. Let's go. Okey, mula-mula kita ambil roti prata yang dah lembut. Lepas tu kita ambil sosis. Pastu kita gulung-gulung. Okey, gulung-gulung macam ni. Okey, ni lipat sikit. Baik, ujung-ujung ya. Pastu pusing lagi. Pusing lagi. Sampai? Sampai dia sampai. Kat hujung. Sampai di hujung. Okey. Lepas tu, kita ambil pisau. Okey, kita ambil pisau. Kita potong macam ni. Kita potong separuh je. Jangan bagi dia putus. Separuh je. Macam ni. Kecil boleh, besar boleh. Tapi lebih kurang dalam 1 cm. Macam tu lah. Okey, so dah siap potong macam ni. Kita boleh buka dia. Alamak, tak apa-apa nak putus. Okey, buka macam ni. Kita buat macam bentuk. Bentuk apa ya? Bentuk macam bunga-bunga macam tu lah. Kurang. Kalau tak putus ni, boleh potong lagi sikit. Dia punya sosis. Okey, satu kita letak kiri, satu kanan, satu kiri, satu kanan macam tu. Alamak, sosis saya tak putus. Make sure sosis tu putus. Barulah kita buat. Boleh buat macam ni. Okay, sosis ni tadi tak payah rebus ataupun masak dulu tau. Sebab lepas ni kita nak bakar. Nanti masa bakar tu, sosis tu masak lah. Okey, dah jadi macam ni. Cantik kan? Macam kat kedai pastry tu. Okey, lepas tu kat atas ni kita boleh tabur apa-apa saja yang kita suka. Macam ni saya nak tabur dengan cheese. Okey, Zaz. Sekarang ni kita nak buat apa? Sekarang ni kita nak tabur dengan cheese. Dulu. Cheese dulu. Tabur kat mana? Tabur kat sini. Tabur kat atas dia. Banyak ke sikit? Sikit je. Sikit je? Banyaklah best. Okey. Atas ni boleh je nak tabur apa-apa yang kita suka, okey? Lepas tu, Zara nak sos ke nak mayonis? Nak mayonis. Okey. Nak buat. Cukup, okey. Letak mayonis, zigzag juga. Zigzag. Okey. Letak tepi. Sekarang kita letak apa? Sos. Okey, ni kalau nak pedas boleh letak sos cili, okey? Ini saya nak buat untuk anak-anak. So, saya letak je sos tomato. Okey, lepas tu kat sini saya ada daun parsley kering. Kita boleh tabur juga kat atas dia. Okey, tabur atas tu. Macam ni. Boleh lah. Okey, go. Okey, yang ni adalah sebut paprik. Kalau tak pun tak apa. Kita boleh je letak apa yang ada kat rumah kita lah. Apa bahan-bahan yang ada kat rumah kita. Okey, lepas tu boleh bakar roti ni. Dalam fryer boleh, dalam oven pun boleh. Lebih kurang dalam 15 minit. Suhu 180 darjah. Betul. Sekarang kita nak letak ke oven. Okey, dah siap saya punya roti prata tadi. Sedapnya. Okey, nak rasa tak? Nak. Panas. Okey. Okey, selain daripada guna roti prata, boleh juga buat ni guna roti canai. Ataupun kalau tak ada, boleh guna roti putih je. Tapi kalau roti putih, tak bolehlah buat betul-betul macam ni. Ibu nak makan. Okey. Baik. Tarik kuat-kuat. Alright. Sedapnya. Senang sangat kan nak buat roti prata sosis ni. So, cuti sekolah ni bolehlah buat roti ni dengan anak-anak. Okey, tu je daripada saya, Nazita Virus dan anak saya. Terima kasih. Bye. Assalamualaikum. Peace.